Bagi Parti Pejuang yang akan bertanding buat kali pertama, yakin mesej yang disampaikan sepanjang tempoh berkempen berjaya menarik sokongan pengundi. Penerimaan daripada pelbagai golongan, ya, daripada wanita, daripada kaum ibu dan juga daripada pengundi muda menunjukkan yang positif lah, ya. Saya juga dapat maklum balas daripada mereka agar selepas ini perkhidmatan daripada arwah ayah ini dapat saya teruskan, ya. Kerana rata-rata memberikan positif lah, ya, supaya saya teruskan untuk memberikan perkhidmatan. Tapi setakat ini, alhamdulillah, mereka masih ingat. Masih ingat saya wakil rakyat mereka dahulu, dan mereka memberi respon yang positif kepada saya. Gulung Beraya pun saya, itulah saya sempat walkabout tadi. Berjumpa belia-belia di kampung-kampung secara walkabout tadi, secara ringkas, dan respon saya, respon mereka agak baik sebab mereka mengikuti social media saya tadi.